Bekas pemain tengah skuad kebangsaan Natxo Insa akan terus beraksi bersama Johor Darul Takzim JDT musim hadapan selepas menandatangani kontrak lanjutan. Perkara itu dikongsikan menerusi hantaran di Instagramnya sekaligus menjadi pemain kedua yang melengkapkan kontrak lanjutan selepas Shen Lori. Meskipun telah mencapai usia 35 tahun, namun posisinya dalam kesebelasan utama JDT sukar untuk dicabar mana-mana pemain walaupun skuad Harimau Selatan itu mempunyai pemain tengah yang jauh lebih muda. JDT memiliki pemain tengah lain yang berkaliber seperti Syamir Kuti Abah, Afiq Fazail, Gary Steven Robert, Nazmi Faiz dan Daniel Amir yang mana barisan pemain ini juga pernah beraksi bersama pasukan kebangsaan. Namun kualiti serta kemampuan yang dimiliki bekas pemain Valencia dan Levante itu masih menjadi pilihan pengurus pasukan Benjamin Mora untuk membarisi kesebelasan utama. Natxo Insa mula beraksi bersama JDT sejak Jun 2017 dan beliau telah membantu pasukan itu memenangi 5 gelaran Liga Super, 2 Piala Malaysia dan 5 Piala Sumbangsih.